biasa you tengok Muslim pakai tudung kan? Ni kita orang nak buat, nak cuba pakaikan untuk non-Muslim. Okay, you ready eh? Okay, one, two, three. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Oke guys, di sini ada sebuah requestan daripada kawan-kawan sekalian yaitu non muslim di Malaysia pakai tudung. So ini daripada channel Aisyar Shah. Jadi langsung saja guys, kita play videonya. Let's go. Okay. Aisyar Shah guys. So apa aku nak buat ini? Actually masa aku baru balik dari meeting tadi, aku ada jumpa seorang makcik ni, dia ada jual tudung kat aku. Aku beli tudung kat makcik tu, aku tak tahu kenapa. Lepas tu sekarang ni aku tak tahu nak buat apa dengan tudung tu. So aku ada terfikir. The prophecy is true. Okay. Satu plan, aku nak try pakaikan tudung yang aku beli tu dekat orang non-Muslim, nak tengok reaction dia orang macam mana. Lepas tu nak bagi kat dia orang tudung tu, bagi sebagai hadiah. Sebab biasa kalau bagi kat mak aku dah banyaklah tudung, dekat betul, betul. Dia dah penuh dah tudung. So aku nak try bagi kat non-Muslim lah, bagi dia ada collection tudung sikit. Let's go. Okay. Kita dah sampai dekat area KL. Sekarang ni aku nak cari macam perempuan non-Muslim, like Chinese, Indian ataupun apa panggil Mak Saleh. Kita nak pakaikan dia tudung untuk tengok reaction diorang macam mana, suka diorang pakai tudung. All so right. Lepas tu nak tanya pendapat diorang pasal macam mana selesa ke tak pakai tudung. Kau boleh tengok kat sini ada tudung. Tudung ni aku beli dengan makcik tu lah. Ada lebih kurang 10 lai tudung kat selap. So kita tengok lah siapa yang berminat. Kita ada dua assistant kat sini untuk pakaikan tudung. Sebab aku lelaki, aku tak pandai pakai tudung. So yeah, let's go. Yelah mana. Okay, Stephanie. Oh, 18 tahun. 24 tak. Lin. Oh, ini India ni. No name. Alright. Liza. Are you busy? Actually, I'm shooting a video. I want to do social experiment. Have you ever wear hijab like this? Do you want to try wear hijab and see how you look in hijab? Oh, you can be featured in our video. You are I need to go out with my friends right now. So. Oh, I see. Because I'm not from KL. Oh, I see. Where are you from? Penang. Oh, you're Penang. Yeah. Oh, I see. You don't want... It's gonna be interesting. It's okay, never mind. Thank you. Sorry. Okay, thank you for your time. Bye. Bye. Fail. Tak dapat. Susah memang. Kalau untuk membuat social experiment macam ni, dia memang agak susah sikit lah guys. Sebab orang-orang kan takkan semua boleh ada waktu, macam ada masa macam ingat tu. Ingat kita jual barang guys. Dia ingat kita jual tudung. Dikira jualan jilbab gitu. Ya Allah. Guys, nanya susah kan Fanny ya? Nak approach orang. Betul lah. Ada banyakkan rushing, banyakkan dia orang macam tolak lah sebab dia orang punya agama semua. Ada yang macam takut, ingat kita orang nak masukkan agama Kristian ke Islam. Betul. Macam tu lah. So kita try lagi. Sebelum ni you pernah pakai tudung? Pernah. So boleh lah nak pakai kan? So dia orang pakai. Okay, jom. Kat sini je, depan ni. Okay, jom. Fan, we want to try put hijab to non-Muslim. Are you interested? Hi. Excuse me. Are you free for 5 minutes? Boleh cakap Melayu tak? Saya malas nak speak. Adik pandai cakap English tak? Pandai. Cuba cakap. English. So basically, kita nak pakaikan you tudung. You pernah pakai tudung tak before this? Tak pernah? Tak pernah. You ada masa tak sekarang? Okay, sekarang ni I nak pakaikan tudung untuk you. You boleh pilih tudung mana and then I bagi hadiah tu untuk you. Tudung ni akan jadi milik you. So you on tak on? On. You okay ya? Okay, Fatah nak tengok reaction you for first time. Okay guys, korang tengok Yati dia tengah cari lagi orang. Tapi dia malu. Oh, okay. Jumpa seorang sini.
Okay. Hi, how are you? Are you free now? Yes. Boleh cakap Melayu tak? Sikit lah. Sikit boleh lah. Okay, I cakap English lah. Actually, kita orang tengah buat video. Alright, what? Okay, I cakap English lah. Ini bangang dia, apa? Dia cakap nak cakap English tapi macam cakap bahasa Melayu. Aku jatuh, aku nak kutip, hilang. Social experiment. Biasa you tengok Muslim pakai tudung kan? Ni kita nak buat, nak cuba pakaikan untuk non-Muslim. You Chinese, right? Saya mix Filipino. Oh, Filipino. Oh, you pernah pakai tudung before this? Tak ada. Tak ada? So, you free tak I pakaikan you tudung? Boleh lah. Boleh? Okay, so I nak tengok reaction you macam mana. Tengok okay, muka dia macam dia. Mana. Okay, boleh? Boleh. Okay, jom. Guys! Kita dapat jumpa satu orang yang transporting. Okay, you pilih colour. Nanti I bagi you salah satu ni. Okay. Merah? Okay, you pilih warna merah. Okay, now I nak try pakaikan tudung untuk you. So, do you okay, right? Okay. Boleh pilih warna? Boleh pilih warna. Ini nanti you akan dapat. You nak warna apa? Yang tu? Oh, okay. Biasa kita tengok perempuan Muslim kan pakai tudung kan? Tu dah normal. So, I nak tengok non-Muslim try pakai tudung macam mana dia punya reaction, macam mana dia punya... Apa, I nak tanya pendapat you lah. Okay. So you pilih another one. Wow, you have taste. Nice. This one our fashion designer. Top in Malaysia. Top this in Malaysia. This your first time really lah. Alright. Wow. You nak pergi mana ni? Pergi kerja, kerja kat sana. You pergi kerja, tak lambat ke? Tak lah. Oh. You kerja apa? Law firm. Law firm? Yeah. Oh, you lawyer lah. Belum lagi lah. I dulu lawyer juga. Betul? Haa, lawyer buruk. Oh my god! Okay, anak tu saya pegang lah. Comel. You nama apa? Saya? Saya Liza. Liza, this is your daughter? Wow. Actually, now come to papa. No, you're not my papa. That is. Oh, you're a crocodile. You're not my papa. Crocodile. Okay, you choose. This one I give to you. Wah, gitu? Yeah. Yeah. Nama you apa? Tiffany. Umur apa? 18. Umur 18. Okay, Tiffany umur 18. So, are you okay to be on YouTube? Yeah. Okay. Dia juga bawa ciputnya banyak ya mesti. 10 lah minimal. Wow. Sebelum ni you pernah pakai that. Tudung tak? Tak lah. Saya pernah tengok dia punya campaign macam. Ya. Saya nak try pakai untuk you lah. Tengok macam mana you punya reaction ni. Nak tengok muka you macam mana. Okay. You pernah tak sebelum ni nak try pakai, cuba tengok kat muka you? Tak pernah terfikir. Okay, betul. Ni diorang tengah betul-betul kat tudung. Tengah lilit, aku tak tahulah diorang lilit macam mana. Ini pattern apa Puan Zima? Pattern style sekarang tak pernah dibawa orang. Cakap lah pattern bawal ke ni. Okay. Guys, sebenarnya kan, orang ingat kita orang ni menjual tudung. Kita orang tak jual tudung. Oh my god, you look so different. Wow. You know you look like Arabic, you know? Oh my god. Ya Habib. Ya sih, kawannya. Ya Habib ya Ali Baba. Ya Habib ya Ali. Pirang. Tengok. Okay. Cantik lah Liza. Dia daripada mana Liza? Ara Damansara. Okay. Anaknya ke mana? Guys, Liza memang sporting. Jangan tengok cermin lagi tau. Nanti I tunjuk dari cermin. And then you tengok your face. Model-model jilbabnya kayak gimana sih? Oh, dekat gitu ya jaraknya ya. Hello, hi. Yeah. Wanna try? So, you ready to see your face? So, you ready? Ready, you sure? Okay. Are you ready? Yeah.
Okay, you ready ya? Okay, one, two, three. So guys, sebelum kau sambung tengok video, alamak, siapa yang sponsor video kali ini? Yang sponsor video kali ini adalah Aisab Brand. Aisab Brand adalah sebuah company clothing yang menjual barangan-barangan branded. So kita boleh tengok barang Aisab Brand kat sini. Let's go! Oh. So dekat kotak ni kau boleh tengok ada owner name Aisab Syah, iaitu aku. Ada QR code dengan TDG code dengan size lah. So kau boleh tengok dalam dia. So dekat sini ada 100% money guarantee book, ada manual book, ada appreciation card. Dia ada tulis sini, dia Aisab Syah, do you know Aisab Black Mamba T-shirt. Aku nak tengok. Ooh. Wow. Apa yang bestnya baju ni, dekat depan ni ada logo Aisab. Logo dia logo Timbul, float print. Dekat tepi pun sama, logo Timbul juga, float print juga. Kau boleh tengok dekat sini. Dekat belah kanan baju ada logo. Bawah baju dia ada QR code dengan TDG code. Pasal QR code dengan TDG code, nanti aku explain kat korang je lagi. Kat dalam dia ada tag Aisab dengan TDG code. Lepas tu dekat sini dia ada tulis, you are being watched at cool. Wow. Dekat sini ada dua tag. Ada QR code juga, TDG code. Dia ada tulis, I'm just limited edition. My circle small because I'm in to quality not quantity. Kat dalam dia pun ada tag juga, ada 4 tag. Kau boleh tengok lah kat sini. Dia punya originality dia, dia punya material apa. Yang paling penting, kain dia sejuk, lepas tu kain dia lembut. Kau tengok kain dia macam mana. Lepas tu kalau kau di tengah panas ke apa, tak cepat berpeluh lah. Ha, kau boleh tengok ni. Anion saya. Ha, terus jadi Mark Korea. So untuk QR code ni, bila aku scan, okey, kau boleh tengok ada muka aku, Aisab Syah. Kalau korang beli, ada muka korang lah. So, TDG code ni adalah nombor limited edition. Sebab Aisab Brand hanya keluarkan 999 pieces saja. So, kalau korang beli nombor 271, maknanya korang je pakai nombor 271. Koranglah pemilik dia. So, korang boleh dapatkan baju ni di www.aisab.com. Keren sih. Dan korang boleh guna 5% discount, guna kod Aisab Syah. Lagi satu, kalau korang tak tahu macam mana nak beli online apa semua, korang boleh WhatsApp nombor kat description bawah ni. Nanti staff dia orang akan handle. Jom kita sambung tengok video ni. Okay, see. Wow. Alright. Dia macam okay, before. Oi, cantik. Masya Allah, masya Allah. I feel special. You feel special? Yeah. Last time I wear is when I was like 6 or 7. So what do you think about this? About hijab? This good. Oh, so you see hot a bit lah because the cuaca kan. Nampak different tadi. Yeah. So tudung ni ayah dia akan to you. Oh, okay. Yes. So kalau you nak tete pakai kat rumah pun boleh. So thank you for so much for volunteer di. Okay, thank you Tiffany. Okay, boleh buka. Sini boleh. Bye. Tapi okey lah, nampak different dia pakai tudung kan dia. Dia pun cakap selesa apa semua. So kita tengok connect macam mana. Oh my god, you see. So, apa pendapat you? Bagus juga, okey. Sangat comel. Comel. Masya Allah. Masya Allah. Selesa ke pakai? First time lah. So kalau you pakai macam like everywhere berjalan, you okay? You rasa selesa ke? Tak tahulah. Belum lagi. Okay, belum cuba kan. This one, I idea akan untuk you to do this. Okay, 1, 2, 3. Oh my god. You look different, right? I can't believe this is me. Okay. Tak percaya katanya guys. Yeay. Yelah macam Muslim India macam tu. Good. Masya Allah. So apa pendapat you pasal tudung ni? Is it okay when you wear? Is it like limas ke? Okay. Wah, muka you macam Arab lah. Betul. So, tudung ni saya hadiahkan untuk awak. So, awak boleh tiap-tiap pakai kat rumah ke apa ke, belajar kat YouTube ke. Masa saya pakai tudung ni, saya nampak macam secure sebab tutup semua. Saya suka macam tu. And also, saya ingat orang pakai tudung panas. Tapi tak panas pun macam okey je. Okay, dia cakap tadi kalau saya pakai tudung tu macam selamat. Wow. Thank you so much. Okay, Diva. Bye. Bye.
jaga. So, Syah tak sangka lah. Sebenarnya yang non-Muslim ni sporting untuk cuba benda baru kan. Betul, so, betul. Apa pendapat Yati tadi? Dia ni sporting kan? Sporting. Sani, dia ni sporting kan? Sporting, sporting. Memang tengok dia memang sporting. Zima, macam mana pendapat Zima? Oi, terbaik. Oh, ni ada lagi. Oh my god. Yang bawa anak tu. Aiza, you look so different. Yeah. I can see myself now. Yeah. I don't see myself yet. Yeah, wait. I want to see your real reaction. Your reaction. Oh my god, Aiza. Yeah. Are you excited? Yes. Wow. Kayak artis Korea yang ini yang masuk Islam itu siapa namanya lupa. Oke, 3. Wow. Pastian betul. Really? Beda banget sih guys, pakai jilbab sama nggak pakai jilbab. Wow. Wow, masya Allah. Keren sih, bisa mereka kayak nerima gitu untuk memakai jilbab gitu guys. Keren, dan mereka juga excited banget gitu. Dan so kayak wow. Ya, yeah. Like mu'alaf lah. Oh, oh wow. No. So what do you think about this when you wear? Like first time, right? Yeah, I think if I wear like this, people will thought that I'm Muslim. I also look tan. Oh wow. Okay. I bagi kat you tudung. Gimana dia perasaannya dia tu? Yeah. Yeah, for you. And then you boleh pakai lah kat rumah ke apa. Yeah, sure. Okay, what do you think about this? Is that macam rimas ke, panas ke apa? Okay, panas, tak rimas. Just kalau you nak jalan tengah-tengah panas pun okay. Because cannot see my hair lah. I won't worry about my hair will look messy or what. Oh, so nampak kemas lah. Okay, nice. Yes, thank you, Liza. Betul, Zee. So, this one for you. So, sebab nama dia nampak muka macam Fatin, so Syah namakan dia Fatin. Can I call you Fatin? Can. Okay, Fatin. Yes, tujuan aku buat video ni adalah untuk bagi kesedaran kepada semua wanita kat luar sana bahawa pentingnya berhijab ni. Betul. Bukan aku sahaja buat. Dari satu sebenarnya, bila diorang berhijab, diorang ni nampak different tau. Nampak betul. Lawa, nampak cantik, betul. Nampak ayu, nampak anggun. So, kalau korang nak part tu, korang komen kat bawah, korang subscribe. And jumpa korang untuk next video. Bye. Alright, ada selesai videonya. So itulah tadi non-Muslim pakai tudung di Malaysia. So ini memang bagus banget sih istilahnya. Ya, kita pengen tahu reaksi mereka seperti apa dan bagaimana istilahnya apa yang mereka rasakan seperti itu. Dan banyak yang mengatakan it's okay gitu dan enak, dan ada yang bahkan berkomen itu dia pakai jilbab itu macam selamat macam tuh, tidak terbuka. Ya Allah, masya Allah, la haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Ya guys, terima kasih udah tengok video ini sampai selesai. Intinya adalah sebagai Muslim kita diwajibkan untuk menutup aurat kita bagi perempuan ya, seluruh anggota badan kecuali wajah dan telapak tangan, dan untuk laki-laki daripada pusat sampai lutut itu auratnya, dan kita kena menutup semua. Semakin cantik kita maka semakin dihargailah kita, maksudnya dalam berpakaian, bukan cantik wajah saja tapi pakaian kita macam tuh. Dan jangan sampai istilahnya merendahkan orang lain yang mungkin lebih apa ya, kayak melihat daripada luarnya saja. Jangan pernah kita menilai orang seseorang itu daripada luarnya saja. Jadi dia pakai hijab, pakai apa semua, kita pandang baik. Nah, dia tak pakai hijab, kita doakan agar supaya diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala agar pakai hijab. Kita sebagai muslim tidak dianjurkan untuk senantiasa mencela, menghina dan memaki. Akan tetapi kita sebagai muslim dianjurkan untuk senantiasa mendoakan kepada muslim-muslim lainnya. Dan kita ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr, menyampaikan kebenaran dan untuk senantiasa menyampaikan agar seseorang ataupun kita sendiri senantiasa bersabar dengan apa yang ada dalam kejadian-kejadian di dunia ini. Seperti itu guys. Jadi istilahnya mau apapun yang terjadi pada kita, kita tetap sabar dan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Oke, terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Terima kasih juga kepada teman-teman semua yang sudah support channel saya sampai sekarang ini. Tanpa teman-teman, ya channel ini mungkin tidak bisa berkembang sampai sekarang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.